Sukan Para ASEAN Kuala Lumpur 2017 telah melabuhkan tirainya dengan meriah apabila Malaysia menampilkan pencapaian terbaik sebagai naib juara dalam tempoh 8 tahun dengan merangkul 90 emas, 85 perak dan 84 gangsa. Jaguh badminton negara, Datuk Lee Chong Wei gagal mempertahankan kejuaraan di terbuka Jepun selepas ditewaskan oleh bintang muda Denmark Victor Axelsen. Kerajaan Pahang mahu kejohanan Super 4 dan Pro Muay Thai antarabangsa Anjuran Persatuan Muay Thai Pahang dijadikan sebagai acara tahunan kerana sambutan yang amat memberangsangkan oleh orang ramai. Walaupun prestasi Manchester United lebih baik pada musim ini, Jose Mourinho menegaskan ia masih terlalu awal untuk melabelkan The Red Devils sebagai calon juara Liga Perdana Inggeris. Pemain tenis nombor 2 dunia, Roger Federer menjamin kemenangan pasukan Eropah untuk meraih gelaran sulung Piala Laver selepas menewaskan wakil pasukan dunia, Nick Kyrgios.